Jadi sebab itu kita yang belajar ni kena cari dalil, cari hujah, cari fakta. Baru kita akan selamat. Pun begitu memanglah kita tak boleh lari dalam masalah taklid. Bahagian syirik. Syirik dapat dibagi kepada dua bahagian. Iaitu pertamanya syirik besar dan syirik kecil. Syirik besar membawa maksud kepada ibadah bukan selain daripada Allah. Itu syirik besar. Ah. <coughs> Sebaliknya, kepada sesuatu yang lain daripada Allah seperti melakukan solat, menazak, membohongkan, pertolongan daripada perkara yang disebut di saat kesukaran. Saat sulit, sukar, minta tolong kepada selain daripada Allah. Dalam perkara yang tidak mampu dilakukan melainkan Allah SWT sahaja. Ia menyebabkan seorang terkeluar daripada agama. Contoh yang berkaitan dengan etika ialah mengetikakan selain daripada Allah berhak disembah dan diibadahkan. Contoh yang berkaitan dengan amalan ialah menyembelih binatang bukan kerana Allah. Macam mana menyembelih binatang bukan kerana Allah? Kan orang jahiliah dulu bila sembelih binatang sembelih kambing ke unta ke bismillahti wal uzza. Dengan nama Tuhan berhala Lata dan Uzza. Lalu mereka sembelih. Eh? Sebab itu kalau sembelih binatang bukan kerana Allah hukum dah haram dimakan dia termasuk dalam empat perkara yang Allah Taala sebut. Hurrimat 'alaikumul maitatu waddamu walhamul khinzir wama uhilla lighayril lahi bih. Diharamkan kepada kamu makan bangkai, babi, darah dan sesuatu yang disembelih bukan dengan nama Allah, bukan disebut nama Allah. Disebut nama apa? Berhala tadi. Latawul Uzza. Lalu disembelih binatang tu dia letak di depan Kaabah. Eh, di depan Kaabah. Masa tu di Kaabah, dalam Kaabah, di luar Kaabah kan berhala 360 berhala banyak Yang bawa siapa dia? Amru bin Luhai ketika dia pergi ke Syam Amru bin Luhai Individu yang pertama bawa masuk berhala Selepas Nabi Ibrahim, mula Nabi Ibrahim dah lawan lah Lawan, lawan, lawan tu Maknanya dia memerangi persembahan berhala Dia berdakwah akhirnya manusia kembali kepada agama Tauhid Fattabi'u millata Ibrahim hanifan wa makana minamu musyrikin. Nabi Ibrahim itu jelaslah lah Dibawa agama Tauhid Sampailah kepada Suatu masa, satu zaman uh, Setelah Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail meninggal dunia Amr bin Luhai ini adalah salah salah satu-satunya seseorang individu Satu-satunya individu Yang mewarisi syariat Nabi Ibrahim Apa yang berlaku Isu-isu yang berkaitan dengan syariat, syariat Nabi Ibrahim Orang rojok kat dia lah Dia asalnya betul bila dia pergi ke negeri Syam, dia tengok orang semua ibadah semua tokong. Pada masa tu dia dah ragu. Apa yang aku buat selama ni sembah Allah Taala ni rasa tak betul. Ya? Oh Syam semua berhala tu betul. Lalu dia pun belajar macam-macam cara nak menyembah berhala. Akhirnya dia bawa berhala balik rumah dia dia sembah dia tak suruh orang. Dia ajak orang sembah berhala. Orang nak tengok tok guru ni lain je punya amalan ni. Jadi anak murid dah mula dah ragu. Apa yang dia buat tok guru ni betul ya? Lalu pun dia mereka tiru seorang demi seorang akhirnya itulah yang dalam Kaabah dan di luar Kaabah tu ada 600 360 berhala. Sebab apa berpunca daripada taklid tok guru. Sebab tu kita dalam mengaji agama bukan taklid tok guru satu apa tu. Kita ikut tok guru ni selama mana tok guru boleh menunjukkan kita Quran hadis. Kalau dia buat kerencong ke lain dia kona dia lari daripada ajaran Quran dan hadis Tok ni besar mana, serba besar mana, jubah panjang mana pun kita tak nak ikut. itu bahaya taklid. Berbeza lah taklid dengan, dengan kita kata dengan imam mazhab yang mempunyai autoriti kan. Itu pun ulama-ulama mazhab pun melarang orang bertaklid kepada mereka. Sebab asal taklid qiladatul unu. Rantai ataupun tali yang mengikat tengkuk. Sebab itu, Imam Syafi'i kata la farqa baina muqallidi Tidak ada beza antara binatang yang diikat, ditengkuk dia dengan binatang. Sebab binatang dia tarik ke sana pergi sini, tarik ke sana pergi sana. Dia duduk ikut punggung orang dia. Di sini dia tidak ada pendirian. Taklid pada ulama yang besar pun dilarang ditegah apa apatah lagi taklid orang biasa. Jadi kesannya takut jadi macam tadilah. Orang taklid kepada Amr bin Luhai. Dia sembah berhala orang ni pakai sembah berhala. Allah Ta'ala muncul pula Nabi Muhammad nak hapuskan balik etika keyakinan yang mengatakan berhala itu Tuhan. Oh, satu kerja pula kena ada Allah lagi. Oh, ah, itu taklid ini sangat bahaya. Sebab itu para ulama' mazhab pun memerintahkan supaya kita ni berpegang kepada dalil. Di antara apa yang disebut oleh Imam Ahmad bin Hanbal La tuqallidni wala syafi'iyan wala auza'iyan wala malikan khuzu min haithu akhudu Jangan takluk kepada aku, pada, jangan takliklah kepada aku, pada Auzai, Kepada Malik, kepada Syafi'i. Ikutlah sebagaimana yang mereka ikut. Peganglah sebagaimana ke, sebagaimana yang mereka pegang. Imam Abu Hanifah pula menyebut La yahillu li ahadin ay ya'khudha yukh bi qawlina ma lam ya'rif min ayna akhadnahu. Tidak harus mana-mana orang yang bertaklid kepada pegangan kami, mazhab kami Kalau dia tak tahu kami ambil mana alasannya Jangan dia ikut dan Jadi sebab itu kita belajar ni kena Cari dalil, cari hujah, cari fakta Baru kita akan selamat Pun begitu memanglah kita tak boleh lari dalam masalah taklid Peganglah mazhab mana pun Ha? salah ke tak ke mesti tak lagi pada taklid tetapi biarlah cari dalil dulu kalau tak ada baru kita menyandarkan pegangan kita kepada mana-mana orang yang punya authority ulama-ulama mazhab tentunya ha tu mereka telah diiktiraf al-aimmatul mujtahidun mereka itu suatu uh, golongan ulama yang diiktiraf yang disebut sebagai ulama yang mu'tabar